cuman cari nak kena strip ke. Relax. Projek terbaru tak ada lagi. Projek terbaru duduk lepak kat rumah and chill. Tunggu clearance, then kita shoot. And also sambung shoot saya punya shoot dengan ni Love Elsa. So habis tu kan, apa watak apa teringin nak berlakon, apa-apa je yang mana yang minat kita shoot lah. Have a nice day, you too. Ding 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 ding. Game or stream? Saya tak pandai main game. Saya tak pandai main game. PS5 orang dah post ke apa-apa benda tu, agam aku tak tahu. Kalau saya main game, saya buang masa banyak. Banyak benda saya tak boleh buat. So I don't want that. I want high pro. Boleh. Boleh. No problemo. No problemo. Buat apa? 30 dozen boleh. Kita hantar. Anjali je saya kita hantar. 700 dozen. Dah lunch dah. Two you have. Not gonna happen. Sorry. Tak jadi pelakon jadi apa? Tahu aja. Tahu lah teman. Jenuh teman. Make your hello. Sejuk. Ada rumah. Biasa tajuk. Boleh tak jadi agent high pro? Boleh. Ada semua information. Ada number. Letak dalam high pro punya punya account. Just text. Rindu shift. Rindu chief, chief dah bagak sekarang. Boyo lah chief. Tip jambang, ingat nak boleh jambang PKP ni. Boleh. Kita campur ayat semayang, bubuh sikit ayat semayang, lepas tu kita buat petrol. InsyaAllah bila kita cucuh, InsyaAllah lagi 6 bulan Anjali nak boleh jambang. Muatai tegak lima tak boleh. Tegak lima champ. Level apa pot tu? Membat je bro. Dan je dah sub lah. Kurang kain sokok katanya. Usaha-usaha untuk kurang kain merokok. Gampang tu. Yes. Lagu tu. Joy Apple. Legend lagu tu. Yeah. Kemas sangat. Selalu kena trim lah jambang ni. Selalu kena lah. Kena jaga jambang ni. Dia kena kenyang sikit. Banyak kerja nak buat. J-Revolusi akan ditayangkan. InsyaAllah. Less than 2 months. Retribusi. Retribusi. Miat lah. Film Indonesia. Tak apalah. Kita duduk kat sini je. Kita tak merokok. Tak workout ke buat? Boleh lah buat push up sikit, angkat sini sikit, angkat sana sikit, buang. Malas. Gigi putih terus gigi. Oi, nyanyi pula. Saya nyanyi tak, saya boleh meluat nyanyi. Waalaikumsalam. Pinang mai. Nice view. Kita tolak ni sikit ke belakang sikit. Dahlah ni. There. Oi, baby. Podcast on hold jap. Relax sekejap. Sebab saya punya partner busy. Saya pun macam-macam hal. Bila masa nak baby pun tak tahulah. Lama tak live tu lah. Bertahun saya tak live. Nak kena buat selalu ni. Saya tengah minta pendapat lah ni kat semua orang malam ni. Ipuangan lah. Sini ipuangan. Nanti saya nak buat live lah. InsyaAllah banyak lagi. Saya nak buat banyak-banyak kali. Hari-hari pun best juga lah. Lepas isyak lah. Kita tengok lah. Kalau orang tak meluat okey lah. My height 6. Tinggi saya 183.
Berat saya dah turun berat lah. Saya 88 sekarang. Dulu few months ago lah, last month about 92, 93. Tapi saya selalu maintain kat 90 je. 90 pun tak lah, kalau boleh 88 just nice lah. Life sebab bosan ya, yeah. Sebab tu lah. Oh, thank you, thank you, thank you, Lisa. Siapa hero yang paling best? Semua best. Tinggi sama. Tinggi sama. Patutlah shoot dia kan. Tu kenapa dia orang bagi you sandbag bila shoot dengan saya? Tinggi sama kan. Pelik betul lah. Kalau korang nak tanya pasal wifi sebelah rumah punya drama yang shoot tu, tanya ni, tanya Anjali, tanya Ryan. Dia tahulah. Dia okay. Kau tanya dia, dia lebih mengetahui. Thank you for your support. Thank you. You stay safe too. Favorite actress, tak ada, semua bagus. Tak ada, semua actress bagus. What tak favorite? I don't know. Banyak actually. Tak tahu. Semua best. Good experience, semua ada kenangan-kenangan. Oh, thank you. Tak so, ramai orang tanya bila nak kahwin. Ada orang nak kenapa nak masak lauk ke? Haa kan, biarlah nak kahwin bila kan. Mengkecoh, nak kahwin saya kan, tanya bila nak ada anak. Ada anak seorang bila nak tanya ada anak lah. Nak bila nak ada tiga orang. Nak bila gaduh ikan apa-apa ikan, bila nak cerai pula, susah. Baik lah, kita chill-chill, light-light je. Favorite car model, Myvi. Myvi is the best. Myvi is the bomb. Easy to park, cheap. Tak kena. Ramai kalau saya kahwin, ramai patah hati. Oh, ingat kan ramai orang nak doa? Tak payah. Doa lah. Orang kahwin, doa. Jangan patah hati. Singapore. Hi. Come on, sampai bila nak chill? Sampai bila yang saya suka? Kenapa saya suka vlog? Saya suka vlog sebab saya malas nak berpopek-popek. Orang macam gampang ke dalam saya punya ni, saya vlog lah, susah apa, relax lah. Semua di hujung jari kan. Yes, Myvi. Myvi is the best. Korang kalau ada ni, ada bajet lebih, beli Myvi. Myvi bagus. Pakai lah sampai ke mana pun. Tak ada apa, okey je. Shooting dengan Yuyana dah habis. Belum lagi habis, ada sikit lagi. Kita ada banyak lagi actually. Banyak lagi. Bila nak datang Singapura lah tu ada. Tengok lah, insyaAllah. Bila border dah buka, semua dah okey, vaksin dah sampai, semua dah dibenarkan, insyaAllah. Where's my cat? Kakak saya jaga. Bila start Raja Lawak? Oh, musical Lawak. Tak tahu lah, dia orang tak update lagi. Dia orang tak update lagi, saya tak tahu langsung. Saya nak shoot drama yang saya sambung, tak habis tu pun tak update lagi. Musical Lawak pun tak update anything lagi. Mungkin dia orang tengah deal ke, dia orang tengah, tak tahu. Dia orang tengah plan something. Buat dia tu bag, kumpul dia banyak-banyak. Dulu berfikir buat tu lah, itu lah, nak pergi haji pun. Myvi King of the Ruka. Damn right. Tinggi sekarang berapa? Saya tinggi sama je. Oh, isteri terlepas banyak. Sorry lah. InsyaAllah. Saya tinggi. Oh, sekali saya jawab. Saya 183 6 kaki. And berat saya 88. Yes. Memang happy saya kali ni berat. Saya pun kalau orang tu annoying, saya blok. Ya, yeah, blok je. Tak payah bising-bising dalam Instagram. Kita tak payah. Kalau orang macam tak apa-apa dalam Instagram, tak payah. Sebab tu dia buat blok. Senang je. Hmm.
umur berapa saya? 35. Favorite country to travel? Dubai. Banyak PKP buat apa? Tak buat apa. Jaga makan, jaga tidur, jaga rehat. Relax. Bila tayang level sah tak tahu, patutnya tayang bulan ni. Sepatutnya lah. Tapi kita hanya merancang. Favorite food anything. Saya makan je. Okey je. Semua kena kurangkan nasi sikit. Warna favorite saya biru. Saya buta warna tapi saya suka biru lah. Aduh. Pakai pencuci muka apa? Itulah. Nanti saya share. Nanti saya share. Kucing lebih kuat. Tak tahu kakak saya. Kakak saya jaga banyak sangat. Do you eat junk food? Once in a while. Once in a while. Rasa craving nak makan. Then I eat lah. Normally saya tak makan. Saya tak makan sangat junk food ni. Don't clean shave. I wish. Fortunately. Watak saya paling suka romantic antagonist. Saya suka watak saya suka. Saya romantic tak lah. Romantic is just tukar watak. Watak lain. Romantic tu mannerism. Dalam tu dia ada scene-scene romantic. Itu je. You miss the question. What kind of question? What question? What question? Nyanyi lagu artis yang nak buat. Kenapa lah aku suka sangat. So aku nyanyi. Entahlah. Ada masuk kelas aku lakonan ke? Entah. Habis PKP balik kampung. Ijam pun handsome. Wow. Ijam. Abang Haji. Mana Ijam ada komen? Ijam ada komen ke dalam ni? Gampang punya Ijam. Komen lagi sekali Ijam. Kau berani kau eh? Ombak rindu dua. Tak, saya tak tahu ada gombak rindu. Dua. Saya gombak rindu. Sekarang cuaca sejuk, panas. Wey. Kak Imah tengah. Imah tahu lagi apa. Tak tahu jadi apa. Jadi-jadi ya. Nak jambang, Mameh? Mameh. Ijam komen banyak lah. Ijam komen banyak. Oh, tak puasan lah. Ijam tengok ke live ni? Takkanlah Ijam tengok live ni. Sebab Ijam kan sibuk. Ha, Ijam? Ijam tengok live ni, Ijam? Kau kan sibuk. Aku ajak kau train, kau tak nak train. Kau busy. Kau train artis perempuan je sekarang. Betul lah, Ijam? Ha? Saya peminat Ijam. Dia dah sombong sejak berkawan dengan Zul. Ijam. Kau jawab, Ijam. Kau ni teruk lah, Ijam. Susah sekarang nak belajar boxing dengan Ijam ni. Kita nak train dengan dia susah sebab, kan lah. Dia ajar perempuan je. Pengalaman ajar berlakon dengan arwah. Ya, it was good. Good memories. Nanti saya share more about him. Lama saya kenal dia. Waalaikumsalam. Jenuh juga saya cari Ijam punya komen. Tapi itulah. Ijam. Mungkin disebabkan kau ignore aku kan. Kau buat bodoh dengan aku, Ijam. Jadi aku tak nampak. Tuhan gelapkan mata aku bila kau komen. Mungkin macam tu, Ijam. Balasan lah, Ijam. Alhamdulillah. Thank you. Tak boleh. Ijam pun nampak komen. Tak payahlah Ijam. Ijam. Tak payahlah masuk live ni Ijam. Kau busy. Kau faham kau busy. Apa Ijam terima umpan. Betul.
Betul. It just kan terhati sepumpuan je. Takkan lah nak train Zul. Apalah sangat Zul. Itu aja. Eh? Semak kan. Saya nampak komen. Saya nampak komen. Ajam. Hai orang Indonesia. Hai. Hai jam. Kenapa hijau kena bambu dalam ni? Sebab saya suruh, saya call hijab, saya text hijab 2 hari lepas. Saya cakap, bro, nak train boleh bro, few session lah. Tapi cakap, sorry lah, this week busy lah bro. This week busy, next week lah. Itulah hijab sekarang. Susah lah manusia ni. Kalau saya awet, mungkin dia cakap dia free. Before berlakon jadi apa? Before berlakon saya study ya. Study habis sekolah. Semacam kerja buat lah banyak. JB. New project. Oh my god, Ijam, aku nampak kau punya komen. Oh my god, memandai je orang cakap Ijam tak free. Ijam train awet only, busy. Ignore kawan-kawan. Mana ada? Itu semua fitnah nampak ha? Dia ada komen lah betul Jaman. Pandai dia orang cakap kau busy, ignore kawan-kawan, train perempuan, train artis perempuan je. Laki buat bodoh. Mana ada? Tengok lah. Aduh. Pelakon artis luar. Ada artis luar lakon kat sini. Dah saya tak okey. Saya okey. Oh wow. Apa chill. Relax. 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 Tak berlakon. Tak rindu berlakon. Nah, saya tak ada projek. Tak ada projek. Nak sangat jumpa saya insyaAllah. Nanti jumpa lah. Dia kalau nak jumpa saya tak jumpa. Kau tak biar biasa-biasa relax lah baru terjumpa. Setelah aku memiliki dua tak? Tahu lah. Dah dimiliki kot. Dah dimiliki. Tak ada dah lepas tu. Alhamdulillah. Thank you. Sangka dua bila? Tak tahulah. Nantilah. Saya dah train semua, everything semua dah. Dah back in shape and everything. Bunda boleh. Bila nak pegang otak jahat? Tak tahu lah. Bila saya di offer, saya pegang otak jahat. Tak semua otak jahat best dan tak semua best. Kita kena tengok tu. Kena careful tengok otak. Otak yang kita suka lah. Tak boleh je offer semua nak ambil je. Salam. Amin. Ramah dengan Rene bila keluar. Tak tahulah. Kena tanya dia. Itu kumis asli. Saya don't worry. Bulu kat muka saya semua asli. Don't worry. Takkanlah saya nak tampal lagi. First time berlaku cerita apa saya selalu lupa. Bila nak kahwin, bila saya cakap saya nak kahwin. Thank you. Bagi tips workout, do push up at least 100 to 200 a day.
a day every morning. Go do push up. If you don't do push up, tak buat benda-benda basic, so tak buat penat je pergi gym. Yeah, do explosive training. Jangan buru-buru kahwin. Iya, betul. Saya buat apa juga rumah? Saya buat live. Saya lepak. Ngangak. Acting it, partner. Sorry. Oh, long time ago. Lama. Lama. Adidas dan Nike. Both actually tengok. Biar yeah, Adidas. Banyak Adidas kan. Bagi. Bagi. KFC, Medi. Both. Both. Dua-dua. Buat apa masa pandemik? Ngangak. Jangan buru-buru. Betul. Saya stay single thing terlibat. Ah, okay. Saya duduk seorang. Betul. Saya dah mix dah. Tok saya orang Belanda. Mak. Ayah kepada mak saya orang Belanda. Topi beli kat mana? Bali. Muka abang macam apa? Eish. Wah, kira tu. Berapa kali hari mak bos makan? Ui. Berapa kali? Banyak kali lah. Banyak kali. Kali-kali. 3-4 kali. Diri yang was your ambition. I just want to be an actor. Good one. That's all. Jangan betul ke filter. Come on. Tak kahwin. Ah, susah pula. Naya tu. Start balik Love Elsa, insyaAllah. Masih lagi menunggu. Apakah kata-kata mereka? Ramai orang cakap pun kita sama. Betul ke? Mana saya tahu. Tanyalah diorang. Oh, Retribusi keluar dekat sinema. Tak tahu lah. Sinema tutup sekarang ni. Semua tak tahu apa cerita. Mungkin kat OTT platform ke, kat mana-mana online platform. InsyaAllah nanti saya update lah. Tapi nak keluar tu. Nak keluar sangat ni. Tak boleh tunggu lah. Mau keluar sangat ni. Saya asal daripada mana? Saya asal daripada taping. Saya nak isap rokok lah. Sorry guys lah. It's a life lah. I get to be myself, right? So, want to isap rokok. You got the judge. Feel free. Tak kena bayar apa. Mungkin Astro First. I don't know. Suka tengok muka saya clean. Saya pun. Santai kena ubah. Asyik muka clean je. Macam dah tak ada perubahan langsung buat sebagai pelakon ni. Kadang-kadang ada bisai. Kadang-kadang ada jambang. Kadang-kadang bisai sikit. Ada janggut sikit. Kadang-kadang clean. Pelakon kan. Mesti sama je. Boring lah. Siblings. I got 4. I'm the youngest. Got 2 sisters and a brother. Anak pun ada 2 orang. Jaga kesihatan. Ayah tak payahlah isap rokok kat sini. Saya tak isap rokok kat situ. Saya isap rokok kat rumah saya. Saya nak saya tempat. Boleh tak? Nah. Saya buat parody Saka. Oh, ya ke? Okay, saya nak check boleh. Saya tengok. I'm sure saya tengok tu. Bini. Jadah bila saya bini. Isap jodoh kau haters gonna hate anyway. Damn right. Kahwin udah, nikah belum? Wow, statement. Kau statement macam ni. Statement kasi jam. Kenapa suka blok tak, Abil? Kena blok. Bukan suka. Orang cakap ngarut-ngarut, kita blok lah. Maintain jambang lama sikit saya nak buat. Buang jambang tu, dia handsome. Tak payahlah. Takkanlah saya nak kena ikut cakap awak semata-mata awak rasa handsome. Tak boleh lah. Jambang saya. Ini bulu saya punya. Saya punya suka lah. Kenapa tak isap babe? Dah isap lah. Saja je. The package. Hilang dah handsome bila isap kos. Saya isap kos bukan sebab nak handsome. Saya suka lakonan. Boleh tak? Boleh tak? Wah, insyaAllah. Ada. Saya tak bersara lagi. Don't worry. Banyak lagi. InsyaAllah.
Selagi ada yang perlu khidmat saya untuk berlakon, selagi itulah saya berlakon. Sangka, yes, Sangka 2. Sangka 2 nanti, insyaAllah saya shoot. Agak kalau jambang saya dah panjang tu, tiba-tiba saya dah cut kurus tu, dah fit balik tu, saya nak start shoot lah tu. Coklat. Amira, wah, awak cakap macam Bangla. Tak, awak salah tu. Apa Google? Bangla lagi handsome, ramai lagi. Oh, Bangla handsome yang awak tengok tu tepi petropam tu. Pergi Google tu betul. Tak elok juga orang macam tu. Perempuan Bangla pun saya silap gelap awak. Bila Remy Syak ada dengan Fiza ada? Takkanlah dia orang tak ada. Ada, ada. Tak jadi sangka lah kalau dia orang tak ada. Waalaikumsalam. Woi. InsyaAllah, insyaAllah nanti kita. Nanti kita shoot sangka. Patutnya next month ni. Tapi tak apalah. Tunda nak buat cara kan. More time to train. More time to train. More time to get ready. Number manager untuk offer job ada dekat saya punya tu. Janganlah tengok-ngarok pula. Ada je kat bio saya. Nampak komen awak. Komen lelok, tak apalah, biasa. Sandra, ha. Pergi nak jumpa insyaAllah, ada rezeki ada. Nak topi? Boleh. Banyak topi ni jual, sepa, mata-mata dia. Nombor satu macam pendek saya, insyaAllah ada. Sangka dua kita akan banyak fight. Semua orang akan fight lah sangka tu. Berebut lah semua pelakon nak fight nanti kan. Saya je duduk relax, saya chill dah. Saya posing je, popek dah. Tak tahulah banyak orang nak fight. Semua pelakon gigil nak fight lah tu. InsyaAllah nanti ada lah tu, ada. So korang rasa macam nak suggest any pelakon ke apa-apa benda ke yang best-best, korang nak bubuh input dalam cerita sangka tu, bagi tahu lah. Kita boleh take note. Can't wait, Syah Sinclair punya last. InsyaAllah, insyaAllah saya buat. I can't wait. It's a tribute. Tak ada, insyaAllah. Daripada Indonesia. Asyik asistennya. Oh, ketupat. Ketupat daun palas. Tak salah saya. Sangka dulu. Ada. Orang tak tahu sisa aku. Saya cuba untuk kurangkan. Dan selepas kurangkan, saya cuba berhenti. InsyaAllah. Nah, Mira pernah fight. Itu awak kena tanya dia. Kena tanya dia, naya kan. Boleh. Amin. Nak berlakon boleh. Sila-sila masuklah. Boleh. Nak cadangkan di sini boleh. Kena datang casting. All the best. Thank you. InsyaAllah. Stay safe too. Wah, daripada Indonesia. Susah sekarang. Kalau kita shoot pun, kalau kita nak release movie pun, kita tak tahu. Wayang tak ada, itu ini semua. Nak buat road tour, nak jumpa orang-orang semua. Tak boleh. Susah. So after this, it's going to be lain sikit cara nak mempromosi movie kan. Sekarang pun ramai, banyak movie dah masuk Astro First online platform. Susah kan, banyak movie yang sangkut. Jabang tu buang lah, tak payah sibuk pasal bulu orang. Chill je, awak sibuk pasal bulu awak dah lah. Khabib Conor, dua-dua saya suka. Saya suka tengok UFC. Dua-dua saya suka. Sebab dia berbeza. Banyak lagi saya suka. Waalaikumsalam. Kalau fight banyak suka tengok, kalau cerita-cerita malah tengok. Itulah saya sebenarnya. Kalau rasa
manusia tengok movie. Saya tak suka, saya tak suka tengok cerita-cerita awak pasang saya cerita cheap flick ke, cerita yang saya shoot cerita-cerita. Tapi kalau saya tengok movie ke cerita apa Netflix, saya tak tengok cerita-cerita. Saya tengok cerita-cerita saya rasa lemak. Cerita fantasy lebih boring lah. Kan pasal bulu je masalah kan. Kalau jambang je masalah. Orang lain punya bulu pun orang nak sibuk. Wifi sebelah rumah, tanya heroin dia. Heroin dia tahu. Heroin dia lebih mengetahui. Jaga saya tengok lama luar dulu. Dulu. Rindu awak. Oh yes. Yes sir. Nama nak mendung ke belakang. Horror tengok. Saya benci horror. Saya suka tengok horror tapi saya benci terkejut-terkejut. Tapi kalau berlakon, saya suka shoot cerita horror. Sebab shoot cerita horror selalu shoot malam. Malam sampai ke subuh. So tak ada terik-terik tengah panas semua. Kita shoot malam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hai. Salam perempuan. Hai. Salam. Datang Indonesia, insyaAllah, insyaAllah. Nanti view luar panas, silau. Ini siluet. From Kelantan. Good, good, good. I'm okay. Suka tengok gitaring. Oh, saya ada gitaring. Satu, dua, tiga, empat. Gitaring. Malam ni, itulah saya ingat nak buat live malam ni. Agak-agak pukul apa guys? Lepas Isyak, call team. 9. Need to do more action role. I love it. InsyaAllah. Kita sebagai pelakon, ada offer? Ada lah. Kalau tak ada, ngangar lah. So, kenalah. Get ready. Kadang-kadang orang suka buat cerita action, tapi dia tak get ready untuk prep diri dia nak buat cerita action. So kebanyakan yang itulah yang terjadi kat sini. So gotta sacrifice and train, check if you help everything semua. So for that kind of project. Pukul 9. Yes, pukul 9. Pukul 11. Pukul 11 tak boleh. Pukul 11 waktu apa. Saya tidur awal lah. Saya tidur awal. Kan pukul 9 just nice lah. Make shot, chill, relax. Real rock. Abang susah tak nak buat tak lakonan. Well, apa saya nak cakap eh? One thing ah, action movie, action monumental, yeah. Saya selalu cakap ke orang, lagu ni skill set. You know, makin biasa insyaAllah, makin senang kerja awak. Tapi nak lakon tu tak adalah susah. Nak jalani hidup sebagai seorang pelakon tu oh, susah. Pukul 10 ada cerita tak tertulis. Oh, saya tengok kat cerita tu. Layar tu. Different genre like Broadway, horror, Broadway, Broadway theater. New. Musical, I like musical. Musical best. I like to watch it, but I don't know. Ada kat Malaysia tak. Bam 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 bam. I mean, TikTok. Nanti saya buat. Apa yang shoot yang best eh? Kita nak buat cerita apa eh? Kalau movie kita buat cerita action man, eh? No, suka cerita action. It's fun. Dia punya pace pun shock, adrenaline rush. Kalau drama macam mana guys eh? Ada offer right now. Tengah nak shoot right after Love Elsa. Macam mana what do you guys think? Tapi kalau drama confirm lah, ada cinta lah. Takkanlah drama tiba-tiba kita terbalik pula kan. Jarang pula. Aku dengan
ada, tak ada. Kita berlakon, kita ada offer dan baru kita boleh ni. Kalau tak ada offer dan tak boleh lah. Saya tak nak direct. Ramai orang tanya tak nak jadi director lah. No. Well, never say never. Mana nak tahu, one day berminat pula. InsyaAllah, tak tahu lah. Tapi buat masa dia tak berminat lah. Hello from Dubai, hello. Watak, buatlah watak yang paling dibenci. Watak paling dibenci. Kalau benci, watak yang orang benci ke watak saya benci? Kalau saya benci, saya tak ambil tuan job tu. Hello from Singapore. I can explain more, but this is lama tak buat live kan saja. I just want to say hi to everybody. Maybe malam ni saya tengok lah, cuman layar cerita Korea. Tak, saya tahu ramai orang akan marah. Saya tak minat cerita Korea, I'm sorry. Saya tak minat cerita Korea, saya tak tahu kan. Tak kisahlah macam mana orang suka pun, I don't know. Tak buka hati. Drama paling berkesan. Tak tahu lah. Okay, tak minat Korea. Saya tak minat drama. Drama dia bagus, semua everything semua bagus. Saya yang tak minat tengok aja. Nak buat macam mana? Hindustan. Long time aku dulu-dulu. Sekarang pun tak tahulah cerita apa. Sekarang kita tengok, kena tengok Netflix ke, tengok itu, tengok ini. Saya pun tak tahu nak tahu cerita apa lah sekarang ni. Tapi saya suka cerita konspirasi. Anything yang berkenaan dengan konspirasi, anything. Dan saya suka. Saya minat Hindustan. Tengok dulu cerita action Korea. Saya dah tengok dah. Semua saya tengok. Bukan saya tak tengok langsung. Saya cakap je, saya tak minat. Dah tengok lah. Tamil tak. Memang tak tahu langsung. Tak ada any knowledge. Netflix or iFlix? Netflix. Crime? Yes. Yes. IG Live. 9 o'clock. Saya minat cerita apa? Saya baru je beritahu tadi. Watak baik yang tersakiti. Money Heist. Yeah, Money Heist. Kenapa orang cakap saya tak tengok ni? Damn. Yes, saya dah biar. Yes. As you can see. Abang Zul boleh nyambang tu. My God. Saya dah tak larat lah. Sekati korang lah. Nak buang. Sekati je. Vagabond. Spesial Korea. Oh, saya dekat rumah. Modern Family. PUBG tak main. Saya tak main lah. Saya bukan budak-budak PUBG lah. Tak boleh. Tak boleh kan. Tak nak dapat nak keluar Tomiru 2. Supposedly ada Tomiru, but I don't know what happened. So tak jadi buat kot. Supposedly Tomiru ada 3.
Tapi tak tahu lah. Buat macam mana. Betul. Saya tak main game. Secara game, saya tak minat game. Boleh lah, tapi tak ada lah. Like really extreme nak kalah tu sangat. Saya pun tak terror sama main game. Oh, dah sejam dah live. Nice. Dah sejam dah. Alright. Cik Pari Tifa akan pakai YouTube. Mobile Legend tak. Nah. I don't play games, guys. Breakfast cooking. Yeah, breakfast. I like to cook breakfast. Breakfast, guys. Bam, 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 bam. I'm going to go in a little bit. Alright. Oh, ngam-ngam sejam. Okay. Tell you what. I'll see you guys tonight. 9 o'clock. InsyaAllah. Kau lambat sekejap je. So, insyaAllah. So, I'll see you guys tonight. And then, if you guys ada apa-apa fun-fun, you want to talk about any topics ke, any suggestion, about movies, about anything you want to know, anything, input, anything. It's just, boleh lah kita sembang-sembang. 9 o'clock. Tonight. Yeah, I'll see you tonight, stage. You don't go anywhere. Okay, kita jumpa. Thank you, guys. So, yeah. It's gonna be fun. I think I should work with any every day, right? Every day. It should be fun. Then we can get more interaction. We can have fun more. We can talk about macam-macam benda more. Right? So. So you guys are eating about bam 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 besok Friday, okay? Take care. Hello. Make sure before kita live kejap lagi, everybody. Go. Don't miss your smiling shot. Smiling shot first. Then we go live. Alright? I'll see you tonight, guys. Love you guys. Goodbye.